Penduduk terutama di kawasan dijangka banjir dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada dan peka dengan amaran pihak berkuasa. Langkah itu susulan banjir gelombang pertama yang mula melanda Terengganu hari ini selepas hujan lebat berterusan sejak malam Khamis. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Terengganu, Lieutenant Colonel PA Muhammad Rosman Abdullah berkata, walaupun keadaan cuaca semakin baik, penduduk diminta sentiasa mengikuti perkembangan semasa dan arahan pihak berkuasa memandangkan amaran hujan lebat berterusan melibatkan 6 negeri, termasuk Terengganu hanya berakhir esok. Katanya ketika ditemui pemberita selepas melakukan lawatan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS Sekolah Kebangsaan SK Tok Jembal di Kuala Nerus hari ini. Sebanyak 213 mangsa daripada 58 keluarga ditempatkan di 33 PPS di tiga daerah iaitu Kuala Terengganu, Kuala Nerus dan Besut setakat pukul 4 petang tadi.